Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ke bawah Dulia Maha Mulia, Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassan Bolkiah Mu'id Zadin Waddaullah Ibni Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Sa'adul Khairi Waddin Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam Petang kemarin berkenan menerima mengadap Yang Amat Arif Tun Tengku Maimun Binti Tuan Mat ketua hakim negara Malaysia yang berada di negara ini pada 5 hingga 8 Mac 2024 Yang Amat Arif Ketua Hakim Negara Malaysia berada di negara ini atas jemputan Mahkamah Besar Negara Brunei Darussalam untuk membuat kunjungan balas lawatan kerja ke Negara Brunei Darussalam dan seterusnya mengadakan perjumpaan bersama Yang Arif Ketua Hakim Mahkamah Besar Negara Brunei Darussalam dan menandatangani Memorandum of Judicial Cooperation antara Mahkamah Besar Negara Brunei Darussalam dan Mahkamah Persekutuan Malaysia. Melalui memorandum tersebut, kedua-dua badan kehakiman mempunyai platform untuk mengukuhkan komunikasi, memudahkan pembelajaran bersama dan menggalakkan inisiatif kerjasama, terutama dalam bidang pentadbiran kehakiman, kepimpinan dan takbir urus mahkamah. Menyertai Yang Amat Arif ialah Hakim Mahkamah Tinggi Malaysia, Ketua Pendaftar Mahkamah Persekutuan Malaysia dan Timbalan Pesuruhjaya Tinggi Malaysia ke negara Brunei Darussalam. Terut hadir Yang Amat Arif Dato Seri Paduka Stephen Chong Wan On, Ketua Hakim Mahkamah Besar Negara Brunei Darussalam, Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Pesuruhjaya Pesuruhjaya kehakiman Mahkamah Besar dan Pemangku Pendaftar Mahkamah Besar. Majlis mengadap berlangsung di Istana Nurul Iman. Semasa majlis mengadap, Kebahdulia Mahamulia dan Yang Ahmad Arif, Ketua Hakim Negara Malaysia, berbincang mengenai perancangan dalam kerjasama kehakiman antara kedua-dua buah negara termasuk pengalaman penggunaan teknologi Artificial Intelligence. Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Mahkota Pengiran Muda Haji Al-Muhtadi Billah, ibni kebawah Duli Yang Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassanal Bolkiah Muizzaddin Waddaullah, Menteri Kanan di Jabatan Perdana Menteri, dan Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Anak Isteri Pengiran Anak Sarah binti Pengiran Haji Saleh Abraham pagi kemarin berangkat ke Tokyo, Jepun bagi mengadakan keberangkatan rasmi pada 7 hingga 11 Mac 2024. Berangkat sama, Dulian Teramat Mulia dan Yang Teramat Mulia ialah Yang Teramat Mulia Pengiran Muda Abdul Muntakim, Yang Teramat Mulia Pengiran Anak Munirah Mat Hulbokia, Yang Teramat Mulia Pengiran Muda Muhammad Aiman, dan Yang Teramat Mulia, Pengiran Anak Fatimah Az-Zahra Raihan Bokiah. Sebelum berangkat, doa selama dibacakan oleh yang berhormat pihak orang kaya Paduka Seri Utama, Dato Paduka Seri Setia Haji Awang Salim bin Haji Besar. Berangkat di hengara penerbangan ke bawah Dulia Maha Mulia di Rimba bagi menyembahkan selamat berangkat ialah Dulia Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Abdul Malik. Juga hadir Yang Amat Mulia Pengiran Pengiran Cetria, Menteri Menteri Kabinet, Ahli Majlis Mesyuarat Diraja, Pesuruhjaya Polis, Pasukan Polis Diraja Brunei, Pemangku Pemerintah Angkatan Bersenjata Diraja Brunei, Setiausaha Setiausaha Tetap Daripada Jabatan Perdana Menteri dan Kementerian Hal Ehwal Luar Negeri serta pasangan masing-masing. Duli Yang Teramat Mulia dan Yang Teramat Mulia berangkat tiba di Jepun petang kemarin sejurus keberangkatan tiba di lapangan terbang antarabangsa Haneda Tokyo, Duli Yang Teramat Mulia dan Yang Teramat Mulia dialu-alukan oleh His Imperial Highness Crown Prince Akishino dan Her Imperial Highness Crown Princess Akishino. Dulian Teramat Mulia dan Yang Teramat Mulia kemudian berangkat bersama His Imperial Highness dan Her Imperial Highness ke pentas khas dan lagu-lagu kebangsaan negara Brunei Darussalam dan Jepun dimainkan. Seterusnya, Dulian Teramat Mulia dan Yang Teramat Mulia disebah kenalkan kepada delegasi Jepun dan His Imperial Highness dan Her Imperial Highness disebarkan kepada delegasi rasmi negara Brunei Darussalam. Juga hadir Tuan Yang Terutama Haji Syahbuddin bin Haji Musa, Duta Besar Istimewa dan Mutlak Negara Brunei Darussalam ke Jepun dan Tuan Yang Terutama Toru Maida, Duta Besar Istimewa dan Mutlak Jepun ke Negara Brunei Darussalam. Semasa keberangkatan rasmi Duli Yang Teramat Mulia dan Yang Teramat Mulia dijangka berangkat ke Majlis Mengadap dan Majlis Santap Tengah Hari yang dihoskan oleh Kebawah Dulia Maha Mulia Maharaja Naruhito Maharaja Jepun dan Kebawah Dulia Maha Mulia Maharani Masako Maharani Jepun. Dulia Teramat Mulia juga dijangka berangkat menghadiri mesyuarat bersama Tuan Yang Terutama Fumio Kishida Perdana Menteri Jepun serta menyaksikan majlis pertukaran nota mengenai aturan pengecualian visa. Keberangkatan rasmi Dulian Teramat Mulia ke Jepun adalah juga sempena memperingati ulang tahun ke-40 hubungan diplomatik antara negara Brunei Darussalam dan Jepun yang mula terjalin pada 2 April 1984. Keberangkatan itu juga dorongan kepada mengukuhkan lagi hubungan akrab yang telah lama terjalin antara kedua-dua belah pihak terutamanya berikutan peningkatan hubungan kepada perkongsian strategik semasa keberangkatan rasmi ke bawah Dulia Mahamulia, Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam ke Jepun pada bulan Disember 2023. Mesyuarat pertama dari musim permesyuaratan ke-20 Majlis Mesyuarat Negara yang bersidang pada hari ke-8 kemarin meluluskan peruntukan bagi Kementerian Hal Ehwal Ugama. Sebelum meluluskan peruntukan tersebut, Dewan membahaskan beberapa isu berkaitan Kementerian Hal Ehwal Ugama antaranya pemberigaan fungsi dan peranan Jabatan Urusan Zakat, Wakaf dan Baitul Mal kepada masyarakat yang dikemukakan oleh Yang Berhormat Pihin Orang Kaya Johan Pahlawan Dato Seri Setia Awang Haji Adenan bin Pegawan Pihin Siraja Hatib Dato Seri Setia Haji Muhammad Yusof. Menurut Yang Berhormat Pihin Udana Hatib Dato Peduka Seri Setia Ustaz Haji Awang Badarudin bin Pengarah Dato Peduka Haji Awang Osman, Menteri Hal Ehwal Ugama. Pemberigaan jabatan tersebut dibuat secara berterusan supaya orang ramai dapat memahami konsep amalan dan prosedurnya. Boleh arah pencapaian dan diberikan melalui uh, rancangan televisyen misalnya terutama sekali bahagian uh, kutipan dan agihan. Adik nyatakan sedemikian. Dan pemberigaannya secara tidak langsung ialah apabila ada berita-berita berhubung dengan pengagihan zakat ...ataupun orang penerimaan apa ni kutipan kutipan zakat dari kumpulan-kumpulan tertentu. Tapi memang memang penting untuk pemberigaan yang berterusan bagi meyakinkan orang ramai. Ini penting ni. Di samping mereka dapat memahami konsep amalan serta memahami prosedur-prosedur Turut dibangkitkan saranan bagi pengemaskinian sukatan pelajaran pendidikan Islam oleh Yang Berhormat Awang Zainal bin Muhammad. Yang berhormat Datin Seri Setia Dr. Dayang Haji Maizah binti Haji Muhammad Saleh, Menteri Pendidikan ketika memberikan respon kepada saranan tersebut menjelaskan kurikulum bagi mata pelajaran pendidikan Islam dan mata pelajaran agama mempunyai tahap pengetahuan kefahaman dan kemahiran yang sama. Yang baru khususnya berkaitan Adapun perbezaannya adalah dari segi pendekatan dalam mereka bentuk dan menyampaikan kurikulum berkenaan dari perspektif kedalaman ataupun keluasan. This is what we call depth versus breadth. Dalam hal ini, pihak jawatan kuasa kerja, sukatan pelajaran dan penilaian telah menyediakan kurikulum yang seimbang antara kedalaman dan keluasan bagi memastikan pelajar-pelajar kita ini akan memperolehi pemahaman mendalam tentang mata pelajaran tertentu dan penghayatan yang luas terhadap pelbagai bidang ilmu sesuai dengan peringkat umur. Sementara itu yang berhormat pihak orang kaya Laila Setia Dato Seri Setia Awang Haji Abdul Rahman bin Haji Ibrahim membangkitkan isu pemeriksaan dan pengesahan kehalalan produk import daging mentah yang memakan masa. Isu tersebut mendapat respons oleh yang berhormat Dato Seri Setia Dr. Awang Haji Abdul Manaf bin Haji Matusin, Menteri Sumber-Sumber Utama dan Pelancongan dan yang berhormat Dato Seri Setia Dr. Awang Haji Muhammad Hisham bin Haji Jaafar, Menteri Kesehatan. Pemeriksaan premis-premis ini berkenaan dengan uh, daging import yang apa ni yang diperiksa lagi setelah se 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 masuk ke negara Brunei Darussalam. Sebenarnya daging import ini diperiksa oleh adanya, diperlukan diperiksa oleh pihak badan Brunei Darussalam Food Authority untuk di test analyze dia punya apa namanya lab BDFA akan membuat pemeriksaan setibanya kontena itu uh, datang uh, uh, di tempat premis pengimport dan ia akan mengambil sampel random sampel terhadap daging tersebut untuk dibawa ke makmal. Jadi ia akan mengambil masa 8 hari waktu bekerja 8 working days. For that uh to be sure uh, the pathogens macam salmonella ni indah ada membiak di daging tersebut. BDF akan mengeluarkan sijil kelulusan dalam uh, within 1 or 2 working days. So overall it takes about 10 working days lah. uh untuk memberi kelulusan Dewan menangguhkan sidangnya dan akan disambung esok hari Sabtu 9 Mac pukul 9.30 pagi. Dalam usaha berterusan memupuk budaya pemilikan rumah dan menyokong masyarakat Brunei, Bank Islam Brunei Darussalam (BIBD) menganjurkan pameran rumah edisi perayaan. Pameran diadakan sebagai usaha berterusan memupuk budaya pemilikan rumah dan menyokong masyarakat Brunei. Pameran selama 4 hari sehingga 10 Mac diadakan di cawangan BIBD Qub Perasmiannya disempurnakan oleh Dayang Dr. Nur Imtihan binti Haji Abdul Razak setia usaha tetap perancangan guna tanah dan alam sekitar Kementerian Pembangunan. Pameran bertujuan memperkasakan profesional muda dan bakal pemilik rumah dengan penyelesaian pembiayaan rumah yang komprehensif. Pengunjung juga berpeluang meninjau pondok Grand Concepts dengan trend dan hiasan kelengkapan rumah terkini. Sebagai sebahagian daripada acara sambutan ulang tahun Pusat Penyelidikan Botani Universiti Brunei Darussalam (UBD BRC) ke-6, satu simposium tumbuhan yang disebut dalam al-Quran dan hadis diadakan. Dianjurkan oleh Pusat Pengajian Islam Sultan Omar Ali Saifuddin UBD, simposium berlangsung di universiti berkenaan. Pelancarannya disempurnakan oleh Dr. Haji Azman bin Ahmad Setia Usaha Tetap Pengajian Tinggi Kementerian Pendidikan antara pengisian acara ceramah plenari bertajuk kepentingan bersyukur bersama atas kurniaan Allah identiti dan pengajaran daripada Afal Pokok Tamaris oleh Profesor Datuk Haji Muhammad bin Abdul Majid Profesor Emeritus dan Penasihat Kehormat Taman Botani Rimba Universiti Malaya. Juga diadakan pelancaran Zon Al-Hadiqah Al-Mubarakah di UBD BRC. Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan mengadakan Majlis Penyampaian Kurma-Kurnia Peribadi ke bawah Dulia Mahamulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam sempena bulan Ramadan kepada para pegawai dan kaki tangan kementerian berkenaan dan jabatan-jabatan di bawahnya. Majlis berlangsung di kementerian berkenaan. Penyerahan kurma disempurnakan oleh Pengiran Haji Muhammad Hasnan bin Pengiran Haji Ali Hasan, setia usaha tetap kebudayaan Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan. Sebanyak 6,614 kotak kecil kurma diagihkan kepada para pegawai dan kaki tangan serta jabatan-jabatan di bawahnya termasuk untuk para ahli keluarga. Musabaka menghafaz Al-Quran berserta pemahamannya peringkat akhir kebangsaan bagi tahun 1445 Hijrah yang dikendalikan oleh Pusat Pengajian dan Penyebaran Al-Quran Mabims diteruskan lagi kemarin, mesebakan berlangsung di Pusat Perisidangan Antarabangsa Berakas. Hadir Awang Haji Abdul Rajid bin Haji Muhammad Saleh, Pemangku Timbalan Setiausaha Tetap Dasar dan Keugamaan Kementerian Hal Ehwal Ugama, Tiga lelaki dan dua perempuan bagi kategori E mendengarkan hafazan masing-masing. Musabakah juga bertujuan menyemai dan memupuk rasa cintakan Al-Quran terutama dalam masyarakat melalui amalan menghafaz dan memahami isi kandungan Al-Quran. Pasukan Sekolah Rendah Haji Muhammad Saleh Sungai Hancing dari Kluster 2 menjadi Johan Pertandingan Multiplication Genius peringkat akhir tahun 2024 dikendalikan oleh Kementerian Pendidikan melalui bahagian program dan akademik Jabatan Sekolah-Sekolah. Pertandingan diadakan di Sekolah Ugama Arab Menengah Perempuan Raja Isteri Pengiran Anak Hajah Saleha. Hadiah disampaikan oleh Dr. Hajah Salimah binti Haji Muhammad Saleh, pengarah Jabatan Perancangan, Perkembangan dan Penyelidikan Kementerian Pendidikan. Tempat kedua dimenangi oleh Pasukan Sekolah Rendah Sengkorong dari Kelas 4 dan Pasukan Sekolah Rendah Rimba 3 dari Kelas 3 pula di tempat ketiga. Pertandingan Multiplication Genius diadakan sebagai kesinambungan program bijak sifir yang dilaksanakan di sekolah-sekolah bagi membantu pelajar untuk menguasai sifir dan kemahiran yang terdapat dalam mata pelajaran matematik. 59 pain darah berhasil dikutip semasa kempen derma darah sempena sambutan ulang tahun Hari Kebangsaan ke-40 bagi peringkat daerah Blight. Kempen diadakan di bangunan pejabat Hal Ehwal Ugama, Kuala Blight. Kempen seumpamanya dihasrat dapat membantu pusat penerimaan darah dalam mengumpul dan memastikan keperluan bekalan darah sentiasa cukup bagi keperluan pesakit yang memerlukan rawatan penambahan darah. Kempen merupakan anjuran bersama Pejabat Hal Ehwal Ugama Daerah Blight, Pusat Penerimaan Darah Hospital Raja Isteri Pengiran Anak Saleha dan Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan.